Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nur Zafrina Azmi binti Muhammad Zailani. So for this topic, our group need to present about the comparative view relating to fasting and Ramadan. So, as we know, fasting in the month of Ramadan is one of the 5 pillars of Islam, which is compulsory to every Muslim to be fast in the month of Ramadan. So in Surah Al-Baqarah verse 185, Allah said that Ramadan is the month in which was sent down the Quran as a guide to mankind and clear sign for guidance and judgment. So everyone of you who witnesses this month should spend it in fasting. So berdasarkan dalam surah ini, Allah dah kata bulan Ramadan ni adalah sesuatu bulan yang untuk kita membimbing manusia ke arah kebaikan. So anyone who live ataupun anyone yang melalui bulan Ramadan tersebut hendaklah berpuasa selama sebulan. So in another meaning, basically fasting in Islam means to stay away from eating, drinking and lust tu nafsu, from true dawn, which is subuh sadiq, beginning of fajar time to sunset view, and intention of fasting. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is Shazana Dira binti Abdullah, and today our group is going to present about comparative views relating to fasting and Ramadan. First of all, let's recap a bit about Ramadan. Basically, Ramadan is the 9th month in Islamic calendar, and on that month, people especially Muslims are obliged to perform ibadah sincerely, perform any good deeds as many as they can, because on that month Allah Subhanahu Wa Taala double the reward for those who are really sincere and bersungguh-sungguh dalam membuat kebaikan. Okay, and fasting in Ramadan means refraining ourselves from eating or drinking or doing any act that can cancel the fast from dawn until sunset in the month of Ramadan. The law of fasting in Ramadan is compulsory for Muslims. In this month, in this holy month, Muslims are required to refrain themselves from cheating, gossiping, fighting. This is because fasting in bulan Ramadan promotes patience, honesty, self-esteem. Indirectly, fasting practices will nurture someone to have a really good personality and behavior, and also attitude. So what are the legal evidences yang membuktikan bahawa berpuasa di bulan Ramadan ini adalah satu kewajipan for all Muslims? It starts from Surah Al-Baqarah verse 183 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang bermaksud dalam bahasa Melayunya, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. So basically, in Surah Al-Baqarah verse 183, it contains a lot of advices and wisdom about execution or implementation of fasting in bulan Ramadan. Imam At-Tabari stated that the meaning of this verse is Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman. Imam At-Tabari mengatakan kat sini bahawa orang yang beriman itu adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Taala dan Rasulnya, yang membenarkan dan mengimani iman mereka kepada Allah dan Rasulnya. Dan Ibnu Kathir menafsirkan bahawa firman Allah Ta'ala ini ditujukan kepada orang-orang yang beriman dari umat manusia dan merupakan perintah untuk melaksanakan kewajipan ibadah puasa. Selain itu, ayat ini juga merupakan ayat yang menandakan tanda kesempurnaan iman seseorang. Next is kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian. Dan Imam Al-Alusi mentafsirkan bahawa orang-orang sebelum kalian ini adalah people yang hidup
di awal tahun, bukan awal tahun, sejak pada zaman Nabi Adam lagi, sampailah sekarang. Ini menunjukkan bahawa the implementation of fasting in bulan Ramadan ini adalah satu perkara yang biasa, yang memang menjadi kebiasaan, dan ayat ini bukannya diturunkan untuk orang-orang zaman sekarang sahaja, tapi orang dulu pun telah pun berpuasa di bulan Ramadan, dan ia bukanlah satu beban, kerana ia telah menjadi kebiasaan. Dan seterusnya ayat la'allakum tattaqun, yang bererti agar kalian bertakwa. Ini menunjukkan bahawa berpuasa di bulan Ramadan encourage people to have a good personality and behavior, and also attitude that can prevent ourselves from doing any maksiat. Next is in Surah Al-Qadar, verse 1 until 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli Salamun hiya hatta matla'il fajr. So basically daripada ayat tersebut, daripada surah Al-Qadar 1 hingga 5, menunjukkan bahawa malam Lailatul Qadar ini merupakan malam yang hanya ada di bulan Ramadan, dan Muslims are encouraged to mengejar malam Lailatul Qadar ni, kerana malam ini adalah malam yang terbaik daripada 1000 bulan. So kat sini dia nak cakap yang malam Lailatul Qadar ni adalah malam di mana satu keistimewaan yang Allah berikan kepada kita semua, yang kita tak boleh jumpa dalam bulan-bulan yang lain. Dalam hadis juga, it also has been narrated by Abu Hurairah, may Allah be pleased with him. Allah Subhanahu Wa Taala said, whoever observes fast during the month of Ramadan out of sincere faith and hoping to attain Allah's reward, then all his past sins will be forgiven. Riwayat Al-Bukhari. And also it has been reported that our Prophet said, fast by Muslims when you see the crescent. If it is obscure to you, then complete 30 days in the count of Sha'ban. So riwayat Al-Bukhari and Muslims. Jadi these are the legal evidences that we can percaya, yang menunjukkan bahawa puasa di bulan Ramadan ini adalah satu kewajipan kepada umat Islam. So here the category of people with valid excuse for not fasting a day of Ramadan. So in here category they are divided by two category. Which is a first category for temporary reason, di mana dia punya reason tu hanyalah sementara. Contoh macam dia sakit, travel, pregnancy or breastfeeding. So kat sini first category ni dia ada valid excuse untuk tidak puasa, tapi untuk sementara sahajalah. And then must replace the fast of the one that missed during Ramadan. So bila dia dah tinggalkan, dia dah buka puasa, so dia kena ganti balik puasa tu same dengan bilangan hari yang dia tak puasa tu. And then not obligatory to pay fidyah. So first category ni just puasa je, and then not obligatory to pay fidyah. Second category ni valid permanent reason, di mana macam untuk orang tua, old age, chronic, dia punya penyakit dia ni memang susah nak sembuh ke, pasti memang tak akan sembuh, pasti, and then orang tua. Di sini dia obligated to pay fidyah, do not have to make up the fast. So just pay the fidyah is also okay, done, selesai. Macam tu, do not have to make the fast again. Okay, Assalamualaikum and a very good morning to everyone. My name is Nur Zulaikha binti Cik Ibrahim, and today I will present two subtopics which are issues regarding niyyah and things that invalidate fasting in Ramadan from the perspectives of four mazhabs. So before we get started, I would like to remind you that
every info, every knowledge that I give to you, semuanya adalah daripada bahan bacaan saya sendiri dan kita semua pun sama-sama belajar kan. Jadi saya harap kalau ada yang salah, harap Ustaz boleh tolong tegur lah. Okay, before we go further, we must know what is the importance of the intention itself. Apa pentingnya niat ni? Kenapa niat tu penting? Okey, yang pertama, niat tu penting sebab kita nak bezakan satu ibadah tu dengan satu ibadah yang lain. Contohnya macam puasa wajib niat dia lain, puasa sunat niat dia lain. Macam itulah. Kalau yang kedua, kita nak bezakan ibadah dengan adat sebab tu pentingnya niat. Contohnya, seseorang yang mandi tu dengan niat dia nak hilangkan kepanasan pada badan dia tu, dia tak dapat pahala. Berbeza dengan orang yang niat mandi sunat Syawal, mandi sunat hari raya yang pagi tu, yang tu dapat pahala. Lagi satu, niat ni jugalah yang menjadi kayu pengukur untuk penerimaan sesuatu amalan kita tu. Sebab kita tak tahu niat kita tu, kadang-kadang kita buat amalan tu niat kerana Allah ke ataupun kerana manusia. Macam itulah. Okay, so now let us view the opinion of Syafi'i Mazhab regarding the intention of fasting. Okay, Syafi'i Mazhab opine that the intention must be made during the night before dawn. Maknanya Syafi'i ni beranggapan yang kita ni kena renew intention kita each fast day. Kita kena sentiasa berniat untuk puasa setiap malam sebelum terbitnya fajar. Tak sama macam mazhab Maliki yang mana Maliki membenarkan seseorang tu untuk berniat berpuasa sebulan penuh terus. Kenapa Syafi'i suruh kita sentiasa berniat setiap hari pada waktu malam? Maksudnya renew our fast intention each fast day. This is because sebab Syafi'i beranggapan yang ibadat puasa itu adalah ibadat yang bersendiri. Ibadat mustakil, maknanya yang tidak terikat antara satu sama lain. Contohnya, kalau puasa hari ini kita batal, tak semestinya puasa esok kita batal. Tak macam solat. Solat kalau mana-mana rakaat pun batal, maka terbatallah keseluruhan solat tu. Okay, Syafi'i beranggapan macam itulah. Jadi, mengikut mazhab Syafi'i, kita kena sentiasa berniatlah pada waktu malam setiap hari pada bulan Ramadhan. Jadi bagi sesiapa yang berniat hanya pada waktu malam pertama Ramadan je, maknanya dia niat puasa sebulan penuh, Syafi'i menganggap puasa tu hanya sah untuk satu hari tu je, untuk hari pertama puasa tu je. Dan hal ini bersesuaian dengan hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man lam yubayyitis siyam qabla tulu'il fajr falau siyamilah. Whoever does not intend to fast before dawn, then there is no fast for him. Sesiapa yang tidak berniat sebelum subuh, sebelum terbitnya fajar, maka tiada puasa untuk hari itu untuknya. Biasa orang tanya kan, boleh ke kalau kita tak lafazkan niat ni? Kita hanya bergantung pada lintasan hati kita je. Okay, kalau untuk yang macam masalah ni, umum mengetahui kan yang niat tu kan tempatnya di hati. Jadi, kalau kita dah ada niat untuk berpuasa esok, walaupun hanya sekadar kita berniat dalam hati, itu dah memadai. Jadi, tak ada masalah. Kita boleh teruskan puasa untuk esok. Okay, next we go to Maliki mazhab opinion regarding the intention of fasting. Okay, apa mazhab Maliki cakap tentang niat puasa di bulan Ramadan ni? Okay, Maliki opine that one should intend only once to perform the obligatory fast worship, such as the 1 month of Ramadan fasting. Okay, meaning that Maliki ni beranggapan yang niat puasa tu dilakukan hanya sekali saja, itu pada malam pertama bulan Ramadan. Kiranya niat puasa bagi mereka ialah sebulan penuh. Berbeza dengan mazhab Syafi'i yang mana kita kena renew intention kita each fast day. Okey, sebab apa Maliki berpendapat sebegini? Kenapa Maliki merasakan yang kita perlu niat sekali je, tak payah nak niat tiap-tiap hari? Sebab Maliki beranggapan yang ibadat puasa ni ialah ibadat
yang saling terikat antara satu sama lain. Ia ibadat yang tidak boleh dipisahkan. Lagipun ibadat puasa ni kan ibadat yang berturut-turut pada bulan Ramadan, maknanya berturut-turut kan kita berpuasa. Jadi Maliki beranggapan, kenapa kita nak pisahkan? Dia macam solat lah, macam adakah kita nak solat, kita niat setiap rakaat tu? Tak kan? Jadi Maliki berpendapat seperti itu. However, walau bagaimanapun, jika puasa Ramadan yang kita lakukan secara berturut-turut tu tiba-tiba terbatal disebabkan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa lah. Contoh macam datang haid ke, jadi dikira niat puasa sebulan Ramadan tu dah tak valid lagi dah. Jadi apabila seseorang tu dia nak puasa balik, dia kena renew balik niat dia tiap-tiap malam, sama macam mazhab Syafi'i. Tentang mazhab Maliki yang membenarkan pengikut dia untuk berpuasa sebulan penuh, mazhab Syafi'i juga mengatakan bahawa ianya sunnah kalau kita bertaklid kepada pendapat mazhab Maliki ni untuk tujuan berwaspada ataupun sebagai langkah berhati-hati, takut kita terlupa nak niat puasa. Kiranya Syafi'i membenarkan untuk kita berniat puasa sebulan penuh pada hari pertama bulan Ramadan, tapi dalam masa yang sama kita juga kena niat tiap-tiap hari sebagai mengikut pendapat mazhab Syafi'i. Sebab apabila kita niat puasa sebulan penuh dan andai katalah ada satu hari tu kita terlupa nak niat puasa, maka puasa kita tu sah sebab kita dah bertaklid dengan pendapat mazhab Maliki tadi. Tetapi walau bagaimanapun, kita tak sewenang-wenangnya menjadikan alasan ni, menjadikan kebebasan ni sebagai salah satu alasan untuk kita tak saya saja tak niat puasa setiap malam. Jadi kalau macam tu tak boleh lah sebab kita kena niat puasa setiap malam ikut mazhab Syafi'i. Malah Syafi'i juga berpendapat kalau kita ni saja-saja je nak tinggal niat puasa pada malam hari, sebaiknya kita qada lah puasa tu. Kita kena ganti puasa kita tu. Berkenaan dengan mazhab Syafi'i yang membenarkan kita untuk bertaklid kepada pendapat mazhab Maliki, iaitu berniat puasa sebulan penuh, sebenarnya ada faedah untuk kita kalau kita berniat puasa sebulan penuh ni. Salah satunya ialah contohlah apabila kita berpuasa pada bulan Ramadan dan kita tak sempat nak menghabiskan zakir-bakir Ramadan tu, contohnya disebabkan kita menemui ajal, insya-Allah seseorang yang meninggal tu akan tetap mendapat pahala sebulan puasa penuh. Sebab apa? Sebab setiap amalan tu bergantung pada niatnya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya setiap amalan itu bergantung pada niat dan seseorang itu hanya mendapat apa yang diniatkannya. Now, let us view on the opinions of Hanafi mazhab. Okay, untuk mazhab Hanafi, niat dia tu sama je dengan mazhab Syafi'i, di mana the intention must be made during the night for each fast day. Meaning that tetap juga kena berniat puasa pada setiap hari di malam hari. Okay, so di mana perbezaannya mazhab Hanafi ni dengan mazhab-mazhab yang lain? Perbezaannya ialah apabila seseorang tu terlupa untuk berniat puasa di malam hari, it is allowable and valid for a person to fast when he or she intends after dawn and before zuhur. Maknanya, mazhab Hanafi ni berpendapat harus dan sah puasa seseorang itu jika dia berniat setelah masuknya waktu subuh, terbitnya fajar, ataupun sehingga sebelum zuhur. Maknanya kalau dia terlupa nak berniat puasa pada malam hari, dia tetap lagi boleh berniat lepas waktu subuh sehinggalah sebelum waktu zuhur. Malah ada sesetengah ulama menghukumkan sunat untuk seseorang yang lupa berniat puasa ni sebelum masuk waktu subuh untuk bertaklid kepada mazhab Hanafi. Ada poin dalam mazhab Hanafi ni yang membolehkan seseorang itu
untuk berniat selepas terbitnya fajar hanya sah untuk puasa Ramadan sahaja dan juga puasa sunat, puasa nazar. Tetapi untuk puasa wajib lain yang contohnya macam puasa qada ataupun puasa kafarah, mazhab Hanafi beranggapan tidak sah kalau kita berniat lepas waktu subuh. Macam mazhab Maliki, Maliki walaupun dia membenarkan pengikutnya untuk berpuasa sebulan penuh, tapi waktu dia untuk berniat tu tetap di waktu malam hari. Maknanya kalau dia niat lepas subuh ke dikira tak sah. Puasa sunat pun sama. Mazhab Maliki tak benarkan pengikut dia untuk berniat puasa lepas subuh. Now, let us move to Hanbali's opinion regarding the intention of fasting. Okay, Hanbali ni dia tak ada, there is no difference between Syafi'i's mazhab. Maknanya tak adalah beza sangat dengan Syafi'i. Tetap juga kena niat puasa di malam hari pada setiap kali Ramadan. Dan juga ada juga dari pembacaan saya, Hanbali ni juga dia membolehkan untuk berniat puasa sebulan penuh macam mazhab Maliki. Maknanya Hanbali ni dia mengambil dua-dua pendapat, Syafi'i dan juga Maliki. Apa yang saya dapat daripada pembacaan saya yang berbeza antara Hanbali dengan Syafi'i ni ialah dari segi niat untuk puasa sunat. Macam Syafi'i, puasa sunat tu kita boleh lagi niat sejak terbenam matahari hingga waktu setelah zawal. Zawal tu maknanya sekitar 45 minit sebelum masuk waktu zuhur. Tetapi kalau Hanbali, niat puasa sunat tu dibolehkan lepas waktu fajar sampai lewat waktu zuhur pun tak apa, asalkan dia tak minum, dia tak makan lagi ataupun apa-apa yang boleh membatalkan puasa sunat dia tu. Now we go to the next slide, which is the terms of intention ataupun syarat-syarat niat. Okay, dalam kitab-kitab fiqh, banyak yang telah menggariskan beberapa panduan dalam berniat supaya kita umat Islam semua ni faham tentang syarat-syarat niat. Okay, yang pertama, al-jams. The meaning here is to make sure without hesitation. Maknanya, kalau kita nak berniat tu, kita perlu ada niat yang mutlak. Hanya untuk puasa Ramadan saja, bukan untuk puasa yang lain. Maknanya, kalau kita nak puasa, biar kita betul-betul nak puasa. Kita kena mutlakkan niat kita tu. Yang kedua ialah at-ta'yin. The determination of the type of fasting. Penentuan jenis puasa. Okay, seseorang yang nak berpuasa tu, dia perlulah tentukan jenis puasa dia tu dulu, sama ada dia nak puasa sunat ke, dia nak puasa qada ke, dia nak puasa nazar ke, dia nak puasa kafarah. Tak cukup kalau kita sekadar memutlakkan niat tapi kita tak tahu nak puasa apa. Okay, yang ketiga ialah at-tabid. Set the intention at night. Kita menetapkan niat kita pada waktu malam. Okay, bila? The time is after sunset until the dawn of Sadiq. The time of suhur is also considered to be the time of intent. Okay, waktu sahur juga dianggap sebagai waktu untuk kita boleh niat lagi lah untuk berpuasa. Okay, at-tabid ni maksudnya kita kena tetapkan niat lah pada waktu malam sebelum terbitnya fajar. Jadi kalau setelah subuh niat kita tu dah dikira tak sah. Okay, yang ni semua ni dalam kitab Wabahat Zuhaili pun ada juga antara syarat-syarat yang saya bacakan ni. So for now, we will go to the next subtopic, which is issues regarding things that invalidate fasting. Perkara-perkara yang membatalkan puasa menurut 4 mazhab lah. Okay, so in this subtopic, we can classify it into 2 components. The first component is required to qada the fasting, and the second component is required to qada and infidelity.
Maksudnya perkara-perkara yang membatalkan puasa ni kita boleh bahagikan kepada dua kelompok lah. Kelompok yang pertama ni hanya perlu mengganti puasa saja, mengkoda puasa saja. Dan yang kedua, perlu mengkoda puasa dan juga perlu dikenakan kaffarah. Kaffarah tu maksudnya denda lah. Denda ke atas orang yang sengaja melanggar, membatalkan puasa dia atas dengan kehendak dia diri sendiri. Antara denda-denda kafarah ni, antara salah satunya dia kena puasa selama 2 bulan berturut-turut, fasting for 60 consecutive days. Kalau dia tak mampu, dia boleh memberi makan kepada 60 orang miskin. Dan salah satu lagi sebenarnya ialah memerdekakan hamba, tapi sekarang sebab kita dah tak ada hamba dah kan sekarang. Untuk subtopik ni, saya tak nak huraikan setiap slide tu satu-satu sebab saya tahu memang akan makan banyak masa. Jadi kiranya untuk subtopik ini saya akan buat summary lah secara keseluruhannya. Apa perkara-perkara yang membatalkan puasa ni dalam bagi setiap mazhab. Dalam perkara-perkara yang membatalkan puasa ni, ada di antaranya yang disepakati oleh ulama dan ada lagi perkara yang masih lagi menjadi khilaf. Jadi secara amnya, ada 4 perkara yang diijmakkan ulama bahawa ia jelas-jelas membatalkan puasa. Seperti makan, minum, bersama dengan isteri dan juga datang haid dan nifas. Yang ni confirm lah, kita tahu memang setiap mazhab tu cakap memang batal setiap puasa tu. Tapi dalam hal ni juga ada juga yang jadi khilaf dan ada juga lagi perkara-perkara lain yang menjadi khilaf. Contohnya masalah hingus ataupun kahak ni lah. Okay, untuk masalah ni ramai ulama berbeza pandangan sebab ada yang cakap batal, ada yang cakap tak batal. Kalau menurut mazhab Syafi'i, jika kahak tu dikeluarkan dari dalam tekak kemudian diludahkan, memang tak batal. Tapi jika kahak tu ditelan kembali selepas berada dalam mulut dia, maka batallah puasa. Kalau yang tadi tu kahak yang datang daripada tekak, tapi lain pula dengan kahak yang datang daripada hidung ataupun kepala. Jika seseorang tu menyedut kahak ataupun hingus yang datang daripada kepala ataupun hidung dan terus masuk ke dalam kerongkong tanpa melalui perantaraan mulut, puasa dia sah. Puasa dia yang tu memang tak batal. Okey, tapi kalau dia sedut kahak tu daripada kepala atau hidung dan masuk ke dalam mulut dan berada di mulut, perantaraan mulut, dengan niat dia nak ludahkan balik kahak tu, yang tu tak batalkan puasa sebab dia niat nak ludahkan balik kahak tu, dia bukan nak telan. Dan untuk isu ni, masalah kahak ataupun hingus ni, menurut ulama-ulama lain, mereka berpendapat bahawa menelan kahak ke, hingus ke, gelema ke, tak membatalkan puasa sebab benda tu memang dah biasa dalam mulut dan sumber kedatangan dia tu pun daripada dalam badan kita, bukan daripada luar badan kita. Jadi para ulama ni beranggapan yang kahak-kahak ni umpama ailu kita je sebab dia memang berada dalam badan kita. And then untuk masalah yang seterusnya ialah orang selalu duk tanya, korek hidung tu batal ke puasa? Okay. Yang sebenarnya korek hidung tu tak batalkan puasa pun. Sebab kadar kita korek hidung tu tak sampai lagi had batin dia tu. Maknanya kalau had batin ni menurut fuqaha, had batin bagi hidung ni ialah sampai ke otak ataupun lepas hingga ke kerongkong. Jadi mana ada lagi kita korek-korek hidung sampai kerongkong ke apa. Dan berkenaan dengan masalah rongga-rongga ni,
orang asyik duk tanyalah, boleh ke mandi, boleh ke korek hidung apa semua kan. Samalah juga dengan adanya isu hari tu, isu di mana tentang swab test. Sama ada membatalkan puasa atau tak. Swab test tu kan kita nak detect COVID-19. Dan alat yang dimasukkan untuk kita ambil sampel tu pun memang masuk ke dalam rongga hidung kita. Jadi ramailah pakat duk tanya, batal ke tak puasa kita. Jadi saya sempatlah baca kenyataan daripada Dr. Muhammad Zulkifli Al-Bakri, Menteri Hal Ehwal Agama kita. Dia menyatakan yang ujian swab test tu tak membatalkan puasa sebab alat yang masuk ke dalam rongga hidung kita tu didapati tak membawa gambaran pun sebagai kita ni makan, yakni mengenyangkan, ataupun kita ni minum untuk menghilangkan dahaga sehingga dapat membatalkan puasa kita. Lagipun dari sudut syarak, ujian swab ni, swab test ni mempunyai kelonggaran sebab dia adalah untuk maslahat kita semualah, untuk mengambil kira faktor kesihatan semua orang. Lagi satu, Dr. Zulkifli juga berhujah alat ujian yang masuk ke dalam hidung tu bukannya cair dan tak masuk pun sampai ke dalam perut sebab menurut mazhab Maliki, jika sesuatu benda tu masuk daripada rongga, mana-mana rongga hingga masuk ke dalam perut, sampai ke dalam perut adalah membatalkan puasa. Jadi setakat ni ujian swab test tu tak adalah sampai masuk ke dalam perut. Jadi dia berpendapat bahawa swab test tu tak membatalkan puasa kita pun. Dan masalah seterusnya ialah berkenaan mandi pula. Okey, mandi ni diharuskanlah kepada orang yang berpuasa dengan syarat tidak berlebihan hingga air memasuki ke dalam rongga tubuh yang terbuka. Contohnya macam rongga halkum ke kerongkong kita ni, lubang telinga, lubang dubur dan juga mana-mana saluran lah. Okey, menurut mazhab Syafi'i, termasuk dalam pengertian mandi secara berlebihan ini ialah mandi dengan menyelam. Sebab kita takut bila kita menyelam ni, air boleh masuk ke dalam rongga tubuh kita. Jadi batal lah puasa tu. Okey, jika seseorang tu dia tahu bahawa diri dia kalau dia menyelam, air confirm masuk ke dalam rongga-rongga tubuh dia, maka batal lah puasa dia. Sebab dia tahu dah tapi dia tetap lagi nak menyelam. Dan kalau menurut mazhab Hanafi, masuk air ke dalam telinga kerana menyelam tidaklah membatalkan puasa. And then mengenai mandi sebelum masuknya waktu berbuka ni, mazhab Syafi'i menganggap perbuatan ni adalah makruh kerana ia mengembalikan kesegaran kepada tubuh badan kita. Jadi bila dah kesegaran tu ada, Syafi'i beranggapan bahawa hikmah puasa tu hilang, di mana hikmah kita nak merasai kepayahan orang lain yang berpuasa kerana Allah tu kita tak dapat nak capai dalam diri kita. Begitu juga dimakruhkan orang yang sedang berpuasa ni menurut mazhab Syafi'i, dia berseronok dengan perkara-perkara yang harum seperti mencium bau yang wangi, kerap masuk bilik air dan sebagainya lah, kerana ia berlawan dengan hikmah dan kehendak puasa tersebut. Namun ramai ulama menolak alasan tersebut berdalilkan hadis dari beberapa orang sahabat yang menceritakan, kami telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berada di satu kampung Arab bernama Al-Arash. Baginda mencurah air ke atas kepalanya ketika baginda sedang berpuasa untuk meredakan dari lapar ataupun dari kepanasan. Hadis riwayat Imam Abu Daud dan Al-Hakim. Dan mengenai mandi sebelum berbuka puasa ni, menurut mazhab Hanafi tidak makruh mandi, dan menyelimuti badan dengan kain yang basah untuk menyejukkan badan juga tidak makruh.
Dan seterusnya berkaitan dengan bersiwak ataupun bersugi selepas masuk waktu zuhur. Okey, menurut mazhab Syafi'i, hukumnya makruh kerana ia akan menghilangkan bau mulut yang dinyatakan dalam hadis bahawa bau mulut orang yang berpuasa itu lebih wangi daripada bau kasturi di sisi Allah. Jadi mazhab Syafi'i menganggap bahawa perbuatan bersiwak ataupun kita gosok gigi lah selepas terbitnya waktu fajar adalah tidak digalakkan. Mazhab Syafi'i menggalakkan kita ni gosok gigi ataupun bersiwak ni sebelum terbit fajar lagi, supaya kita dapat menyelami hikmah puasa tu. Namun, sebahagian ulama yang lain tak adalah memakruhkan bersugi selepas waktu zuhur ni, sebab kita kan tahu bersugi ni kan disunatkan oleh Nabi juga pada setiap kali hendak solat. Dan baginda sendiri pun tak ada pun cakap yang dikecualikan bersugi ni pada bulan Ramadhan. Dan juga terdapat hadis dari Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anhu menceritakan, banyak kali aku melihat Nabi SAW bersugi ketika beliau sedang berpuasa. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi, kata beliau hadis hasan. Okey, isu yang seterusnya ialah isu yang di mana saya ambil sendiri daripada laman web fatwa, yang mana ada orang bertanya, adakah dikenakan kaffarah jika bersama dengan isteri selepas sengaja membatalkan puasa dengan makan? Maknanya dia sengaja batalkan puasa dia dengan makan dulu semata-mata dia nak bersama dengan isteri dia. Adakah dikenakan kaffarah? Okey, menurut mazhab Syafi'i, kaffarah ni dikenakan kepada seseorang hanya melalui satu keadaan sahaja berbanding dengan mazhab lain, iaitu berjimat dengan sengaja. Satu perbuatan ni je yang dikenakan kaffarah dalam mazhab Syafi'i. Okey, jika dia sengaja bersama dengan isteri dia pada bulan puasa di siang hari, dan dia tahu, dia yakin yang dia tu puasa pada hari ini dan dia telah pun berniat pada malam hari untuk berpuasa, maka dia dikenakan kaffarah ke atasnya, dikenakan denda. Tetapi jika dia membatalkan puasa dia dengan sengaja makan, lepas tu dia bersama dengan isteri dia, yang tu tak dikenakan kaffarah sebab dia dah membatalkan puasa dia dengan makan dulu. Tetapi walau bagaimanapun tak eloklah kita buat macam tu, sebab memanglah kita tak kena kaffarah, tapi dosa tu tetap ada. Tetapi dalam isu ni, menurut mazhab Hanafi, Maliki dan juga Hanbali, perbuatan sengaja membatalkan puasa dengan makan dulu, kemudian dia bersama, wajib dikenakan kaffarah ke atasnya, berbeza dengan mazhab Syafi'i. Sebab kewajipan berpuasa tu tak gugur ke atas dirinya. Oleh itu, larangan melakukan jimat juga tidak gugur kerana berbuka puasa di atas sebab yang tidak disyariatkan. Yang ini menurut pendapat mazhab Hanafi, Maliki dan juga Hanbali lah. Maka berakhirlah perkongsian saya untuk hari ini. Jadi untuk subtopik ni, korang boleh baca sendirilah slide tu, perkara-perkara yang membatalkan puasa menurut setiap mazhab. Perbuatan yang macam mana yang dikenakan wajib qada puasa, perbuatan yang macam mana wajib dikenakan kaffarah, yang tu boleh baca sendiri. Jadi segala kekurangan tu datang daripada diri saya sendiri. Terima kasih. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Tana Syahida binti Ismail.
So next issue is issue on replacing fasting. Okay, here the legal evidence about replacing fasting, which is make ganti puasa. So dalam surah Al-Baqarah ayat 184, which is mean fasting is for a fixed number of a day, and if one of you be sick or if one of you be on a journey, you will fast the same number of other days later on. For those who are capable of fasting but still do not fast, there is a redemption. Which is feeding a needy man for each day missed. Whoever voluntarily does more good than is required will find it better for him, and that you should fast is better for you if you only know. So, in this verses say that fasting is a obligation, which is they have a fixed number of days. As we know, in Ramadan have 13 days. So if one of you being sick or you on be urgent, and then you cannot be fast, then you must be make up the fast as same day that you miss it. And then for those who are capable of fasting but did not fast, then there is redemption for he or his, which is he must feeding a needy man for each day that misses. So here uh, continue the same surah, which is Surah Al-Baqarah, in the verses 185 is the month of Ramadan is that which is was revealed the Quran a guidance for a people and clear proof of guidance and criterion. So whoever sight the new moon of the month, let him fast it, and whoever is ill or urgent, then an equally number of other days. Allah intended for you easy and does not intend for you hardship, and one for you to complete the period of to glorify Allah, but that to which He has guided you, and perhaps you will be grateful. So, in this verse also said that Ramadan is an obligation for all Muslims to be done. And then in this surah also, as said as have mentioned about who be in ill or injury, diberi kelonggaran untuk berbuka puasa, but he or she must ganti balik puasa tu sama dengan bilangan yang dia tinggalkan. Next, we move to the next slide, which is when one should make up missed fasting days. So, bila seorang itu perlu untuk mengganti balik puasa dia. Okay, we can make up the fast at any time after the month of Ramadan until the following Ramadan, except on the day when it is prohibited to fast, like in the first day of Hari Raya. So kat sini, as we know, we can choose either mana-mana tarikh pun nak puasa, bila-bila pun boleh. Tapi ada setengah tarikh ataupun hari yang kita memang tak boleh nak puasa, yang prohibited to puasa. Sebagai contoh macam kat dalam ni, Hari Raya Aidilfitri. So kat sini kita tak bolehlah ganti puasa. Hari-hari lain kan banyak lagi, kenapa nak pilih hari tu juga kan? Sedangkan kita puasa, kalau kita puasa kita nak sambut kita punya kemerdekaan kita dah puasa kan, kejayaan kita. So lepas hari raya, tengah hari raya puasa tu, first hari raya, tak boleh puasa. So next, however, it is wajib upon him to immediately begin their qada if the day remaining for the next Ramadan are equal to the number of fasting missed in the earlier Ramadan. So here which means someone, he or she, must immediately making up the fast that missed if the number of puasa yang ditinggalkan tu sama dengan
nak sama dengan bilangan puasa yang akan datang. Faham tak? Contohnya macam 7 hari lagi nak puasa untuk tahun ni punya. So, dia tak puasa yang tahun lepas punya 7 hari. So, time hari tu juga, dia kena puasa immediately sebab dia tak puasa lagi 7 hari, dia tak ganti habis. So, tinggal lagi 7 hari pula nak puasa time tahun ni. So, dia kena ganti secepatnya sebelum puasa untuk tahun ni bermula. Okay, next. If the person is unable to perform the missed fast, such as when his or her illness continues through the period between the first and the second Ramadan, he or she neither required to make up the fast nor to pay fidyah. Opinion ni berdasarkan empat-empat mazhab ni. Dia kata empat-empat mazhab ni setuju yang siapa yang unable to perform the fast when dia punya illness dia continues between the first and second period of Ramadan, then tak payah bayar fidyah ataupun tak payah puasa langsung. Ni ikut mazhab Hanafi, Hanbali, Syafi'i and Maliki scholar. Tapi Imam means say, majority of Imam, he will not be liable to qada, but is bound to give a mood macam cupak lah, setahu saya lah, mood of fidyah for each day miss. So here ikut majority imam do not have to qada puasa, but kena bayar fidyah hari yang dia tinggalkan tu. Okay, next fasting for the disease. Okay, fast that is neglect by the person that has passed away fall into two categories, which is the situation is situation where the person that have passed away did not manage to replace his fast because he did not have time, ill, or he was on traveling, or something obstruct him from fasting. Then there's no responsibility for his heirs to replace his fast. So here the majority of scholars said that there is nothing upon that person. So in first situation di mana bila someone tu cannot manage to perform the fasting that been missed, but dia bukan sengaja, dia ada excuse, and dia sebabkan excuse dia sebabkan dia sakit ke, dia travel ke, ataupun ada something yang menghalang dia. So kat sini majority of scholar cakap there's nothing upon the person, which is dia punya puasa dia tak perlu pun diganti sebab memang bukan salah dia, sebab kan dia ada excuse and then dia tak ada masa. Excuse dia sakit, lepas tu and then tiba-tiba dia tak ada masa untuk ganti dia. Contoh hari ni dia puasa, esok dah raya, lepas tu time esok pagi raya dia dah meninggal, so dia tak sempat nak ganti kan. Okay, next the second category, which is he died after having had the chance to make up for the missed day of fasting. So according to Sunnah, one of his relatives who are entitled to inherit him should fast on his behalf. Okay, dekat situation kedua ni ada banyak pendapat mazhab. Kenapa kena ganti, siapa yang kena ganti. Okay, kita pergi seterusnya. Okay, here one who break Ramadan fast due to an excuse and he or she capable to perform later, which is a qada, but failed to perform the qada during his lifetime, which is kat sini dia yang situation kedua tadi, dia boleh ganti tapi dia macam neglectkan lah, dia lambatkan ganti puasa, and then tiba-tiba sebelum dia sempat nak ganti puasa tu dia meninggal. So kat sini ada beberapa pendapat tentang qada, tentang ganti puasa dia tu. So first one is the imam's observe it is wajib upon his eldest child to perform the qada on his behalf.
So kat sini majoriti imam kata wajib untuk anak yang pertama dia untuk qada dia punya puasa dia on his behalf. Next, the Hanafi, Syafi'i and Hanbali punya mazhab dia kata a sedekah which is a fidyah of a mood. Which is a mood ni cupak, bukan cupak. For each fast means will be give on his behalf. So kat sini just Hanafi, Syafi'i and Hanbali kata just bagi fidyah saja pun okay. So yang ketiga, according to the Maliki, which is his legal guardian, which is wali, will give sedekah on his behalf kalau ada provide dalam dia punya will, which is dinyatakan oleh disease tu, aku contohlah aku tidak puasa beberapa hari nenek-nenek, maka kena bayarkan dia punya fidyah, contohlah. Tapi kalau tak ada dalam dia punya will, it's not wajib. Itu mengikut pandangan Maliki. Okay, so here also the opinion that were added in mazhab Syafi'i, which is mazhab Syafi'i have stated that it is permissible for a relative of the disease to fast on his behalf. Di mana dia berpandukan hadis by Aisyah radhiyallahu yang bermaksud whoever died and he ought to have fast the missed fast of the day Ramadan, then his guidance must fast on his behalf. So kat sini hadis ni menyatakan kalau disease tu tinggalkan puasa, and then dia punya relative can or permissible to pick up the fasting on his behalf. However, it is not obligatory for his heirs to fast on his behalf. Sebab kat sini dia just kata permissible, harus, tak wajib pun, it's not obligatory. Ada satu lagi opinion mazhab Syafi'i, dia kata if the heirs does not fast on his behalf, then the missed fast they must be replaced using the will left by him or her, and the compensation is based on the day of fast that need to be replaced. So kat sini yang opini kedua ni dia kata kalau if the heirs did not want to gantikan puasa, then dia mesti bayarkan fidyah guna harta yang ditinggalkan oleh disease tu. Lepas tu dia punya bayaran dia sama dengan hari yang ditinggalkan tu. So kat sini the relative or heirs dibagi pilihan untuk sama ada berpuasa ataupun dibagi dua pilihan, sama ada untuk berpuasa ataupun untuk bayar fidyah untuk disease ni. So as a conclusion, it's permitted to fast on the behalf of the dead by his heir. However, if not, gantikan untuk dia, it is obligatory to take from the inheritance left by the dead to pay the fidyah. So kalau tak nak puasa, wajib gantikan dia dengan bayar fidyah. Bayar fidyah tu guna harta yang ditinggalkan oleh si mati. Okay, next the ruling on delaying making up Ramadan fast until the next Ramadan begins. So kat sini, so here have two opinion, which is mazhab Hanbali, Syafi'i and Maliki, and the second one is mazhab Hanafi. Yeah, so mazhab Hanbali, Syafi'i and Maliki state that whoever delay making up Ramadan fast until the next Ramadan begin, he or she must make up the fast and must feed a poor person. However, in mazhab Hanafi state that he or she do not have to feed a poor person, just make up the fast only. So here we can see that mazhab Maliki, Syafi'i and Hanbali state that the person must feed a poor person and also make
making up the fast. But Hanafi state that just only make up the fast and do not have to feed the full. Because on Mazhab Hanafi refer by this verses, which is in Surah Al-Baqarah, ayat 185. This is mean, and whoever is ill or on journey, the same number of the day which one did not observe Swam, which is one fast, must be made up from other days. So Mazhab Hanafi refer to these verses, which is just only state that if someone have missed the Ramadan, the fasting, uh, he or she just need to making up the fasting, the missed fasting. So in this verse, did not state about must feed a poor person. So here the different opinion about this issue. Okay, next, in this issue also have two category of delay. Why the person delay? So here the two situation or two reason. First, the delay is for a reason such as being sick, chronic illness, and the sickness lasting until the following Ramadan day. So there is no sin to the person for delaying in this case, because he or she has an excuse and they only have to make up the day miss. So it should make up the number of the day that he did not fast. So here category yang pertama state that the delay is because of a reason, bukan dia sengaja-sengaja neglect dia delay sebabkan dia sakit, dia ada chronic illness, lepas tu dia punya penyakit tu berpanjangan, and then dia punya delay ni, there is no sin to the person for delaying in this case because dia ada excuse. So bila dia dah sihat, dia just ganti balik puasa dia macam biasa, sama dengan bilangan yang dia tinggalkan. Okay, for the second category, which is the no reason for the delay, such as when a person was able to make up the fast but he did not do so before the following Ramadan begin. So this person is sinning because did not making up the fast with no excuse. So kat sini, jika seseorang tu dia tak ada excuse pun untuk delay dia punya ganti puasa ni, dia boleh je ganti puasa tapi dia saja melambatkan, dan untuk this person there is sin, berdosa lah orang ini sebabkan dia saja delay the fast with no excuse. So kat sini kalau yang kategori pertama, kalau dia delay for reason, dia tak berdosa pun, there is no sin for the person, tapi still kena ganti puasa. Yang kategori kedua ni, dia berdosa sebabkan dia melambat-lambatkan sengaja, no excuse. So sama juga, dia still kena ganti puasa. Okay, next, what is the ruling on breaking a fast when making up an obligatory fast? So kat sini maksud dia, apa hukum buka puasa untuk ganti puasa yang wajib tu? Faham tak? Kan kita ganti puasa, contoh ganti puasa yang wajib tu, apa hukum kita buka puasa ganti tu? So it is not permissible for him to break the fast. There is no scholarly difference of opinion on this point. So kat sini semua mazhab sama, berpendapat sama, yang mana not permissible for him to break the fast. Break the fast without valid excuse such as sickness or travelling, it is not permissible for him. So kalau buka puasa sengaja without valid excuse,
it's not permissible. Kalau macam dah darurat sangat-sangat tu, boleh buka. Sebab kita pun ada ayat kat apa lah, Allah sebut dia tidak memberi kesusahan pada umatnya kan. So, if he break the fast with no excuse or valid excuse, then he has to repent to Allah for his haram action. So, kalau dia break juga dia punya puasa tu, itu dia punya apa tanggungjawab dia dengan Allah lah. Okay, next issue is issues on kaffarah in fasting. Okay, what is kaffarah? Kaffarah means closing or penalty. Closing tu maksudnya penutupan. Kiranya, tapi dia bukan sama macam fidyah. It is not denda macam fidyah, tapi dia adalah denda sebagai penutupan dosa. So, literal meaning, closing of sin as an alleviation from Allah SWT. Alleviation tu maksudnya pengurangan. So, dengan penutupan dosa sebagai pengurangan daripada Allah SWT. So next, kalau dari segi istilahnya, kaffarah means an act that is performed as an effort to remove or erase a sin by first of all freeing a slave, next donation to charity, and next fasting under certain condition. It also known as fast of atonement. Atonement meaning is penebusan. So dia adalah sebagai suatu puasa penebusan. There are various kind of kaffarah in fasting. Which is homicide, pembunuhan, sama ada sengaja, involuntary atau voluntary, broken out of vow, memecahkan nazar atau sumpah, and then zihar. Okay, next, what is the example of situations where kaffarah work with you? So, ni adalah contoh-contoh situation yang mana kaffarah akan berlaku terutamanya dalam bulan berpuasa. First of all, sexual intercourse during fasting. And then deliberately causing harm to oneself or another living creature or being. Maksudnya mengganggu orang lain lah. Maksudnya membunuh, kiranya membunuh, membuat harm ke atas orang lain sehingga boleh membatalkan puasa tersebut. So basically, issues yang sering berlaku in kaffarah during fasting and Ramadan is the cause of kaffarah is he or she break the fast during Ramadan by committing sexual intercourse, which is ijma', on the condition that the culprit knows himself to be fasting, knowing things are illegal and there is no rosa even being a musafir. Kiranya punca kaffarah ni adalah memang seseorang tersebut is berpuasa, dia tahu dia sedang berpuasa dan dia membatalkan puasanya dengan melakukan sexual intercourse. Yang mana dia tahu benda tu adalah tak boleh dan haram. Dan lepas tu, walaupun dia sedang bermusafir, tak ada pun usaha yang membolehkan untuk melakukan perkara tersebut. Okay, next on how to pay the kaffarah. So, this is the way to pay the kaffarah. There are 3 steps. So, first of all, he or she need to free a slave. If he or she not able or afford to do this kaffarah, maksudnya dia tak mampu nak buat dia memerdekakan hamba, he or she need to fast for 2 consecutive months. 2 consecutive months is berpuasa selama 2 bulan berturut-turut. If he or she is still not able to do it, he need to feed 60 poor people. Kena memberi makan kepada 60 orang asnaf. So as you can see in this slide, I shown the rate of kaffarah based on the Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. So the first one, kaffarah for abolishing the fasting month of Ramadan because of sexual intercourse and zihar. It is necessary to feed 60 poor people if they cannot fast 2 months in a row. Jadi highlight kat sini dia tak dapat nak berpuasa 2 bulan secara berturut-turut. So rate is 10 ringgit times 60 people, which is equal to 600. And then next, for those who disobey the oath, sumpah, and does not perform the vow, maksudnya nazar dia tak, dia melanggar sumpah yang dia dah buat, lepas tu dia does not perform the vow. So, he or she need to feed up to 10 poor people. Memang kalau dia mampu, rate dia adalah 10 ringgit darab dengan 10 people. And then give clothes to the poor people by 60 ringgit times 10 people, which is 600. Okay, after I explain about how to pay the kaffarah, so next
is the ruling on who responsible to pay the kaffarah. So, ini lebih pada isu sexual intercourse in Ramadan month. So, based on mazhab Al-Shafi'i and one view in mazhab Ahmad, only compulsory for the husband and not for the wife, although both are fasting. This is because the crime of the one who do it is even more severe. He is therefore considered to be the one who is responsible for the kaffarah. Kalau berdasarkan pada mazhab Syafi'i, dia kata hanya wajib kepada si suami sahaja untuk membayar kafarah tersebut. Walaupun both of husband and wife is fasting. Sebabnya crime-nya adalah lebih merujuk kepada orang yang melakukannya lah. Maksudnya kat sini. So, and then based on juris ulama, kiranya jumhur ulama mengatakan kalau ruling dia kata it is compulsory qada the fast and kafarah for both the man and his wife because of intentionally did the sexual intercourse in day of Ramadan. And then any hukum for the man, it is much equality to the woman too. So merujuk pada juris ni, dia kata both side kena qada puasa dan membayar kafarah tersebut kerana memang intentionally nak melakukannya. Melainkan dia tak ada intentionally pun, maksudnya contohnya wanita tersebut dirogol, kita berbalik pada mazhab Syafi'i lah, maksudnya perempuan tu tak merelakan pun. Macam tu. Okay, next, the ruling for fasting, the 2 consecutive months. So, ni adalah pendapat mazhab tentang puasa selama 2 bulan betul-betul. So, first, the Syafi'i, Malikis and Hanafis. Fasting for 2 consecutive months has become wajib. So, not permissible to intentionally breaking the fast, even a single fast during these 2 months. Because if someone intentionally breaking the fast, even a single fast during these 2 months, it will break the continuity. And then, he's missing a fast with or without an excuse, he should fast anew for 2 months. So, merujuk pada Syafi'i dan Maliki, dia kata kalau dia tinggal sama ada with excuse without an excuse, he should fast anew for 2 months. Maksudnya dia kena lah berpuasa selama, dia kena ulang balik 2 bulan berpuasa tu, walaupun dia tinggal selama sehari je. And then based on the Hanbali, if he miss a fast due to a legitimate excuse, the continuity is not broken. Contoh kat sini Hanbali berpendapat bahawa contohnya kalau orang tu sakit ke atau kedatangan haid atau melibatkan perkara-perkara yang menyebabkan dia perlu membatalkan puasa, yang memang dia tak mampu nak melakukan puasa pada hari tersebut, akhirnya kalau dia tak dapat dalam walaupun dalam sehari ke tak kisahlah apapun, the continuity is not broken. Maksudnya dengan excuse yang betul lah, kalau setakat main-main tu dia pun kena ulang semula. And then next, the Imami. The Imamis berpendapat it is sufficient for he fast for a few full month and then a day of the next month to maintain the continuity. Imamis pula dia kata susah kan, dia berpendapat bahawa macam agak susah bagi mereka untuk berpuasa selama 2 bulan betul sebab mesti ada sesuatu yang akan berlaku. So dia kata mencukupi saja if he fast for a full month, maksudnya hanya sebulan. Lepas tu sehari lepas tu dia macam rehat sekejap, and then dia sambung semula untuk bulan yang seterusnya. Kiranya kat situ the continuity untuk consecutive month ni dia masih maintain lah. Lepas tu after that he can skip day and then continue from where he had left. But if he miss a fast during the first month without any excuse, tu tak kat sini. Maksudnya memang without any excuse, he is bound to start anew. But if it's due to a lawful excuse, maksudnya menyebabkan excuse yang lawful seperti illness or menstruation, the quantity is not broken and he or she will wait till the excuse is finished and then resume the fast. Kalau memang sakit and menstruation, dia kena tunggulah sampai tempoh tu habis and dia kena sambung berpuasa semula. Okay, next, the ruling on counting the number of kaffarah.
So maksudnya kat sini pendapat mazhab tentang cara pengiraan kafarah tersebut. Kalau in Syafi'is, Malikis and Hanafis, if he eats, drinks or has sexual intercourse several times in a single day, the number kafarahs will not increase. Kena yang kita macam saya cakap tadi kafarah ni puncanya adalah seseorang itu membatalkan puasa dia dengan melakukan sexual intercourse pada bulan Ramadan. So kalau dia melakukan sexual intercourse, lepas tu dia makan, minum banyak kali dalam sehari, it will not increase the number of kafarah. Maksudnya itu dikira satu je dalam satu hari. And then next, according to the Hanbalis, if in a single day there occur several violations entailing kafarah, if the person give kafarah for the first violation of the fast before the second, he should offer kafarah for the later violation as well. But if he has not given kafarah for the first violation before committing the second, a single kafarah suffices. Kalau based on Hanbali dikata, kalau dalam beberapa several violation yang melanggar kafarah tersebut berlaku dalam sehari, and then kalau seseorang tu dia dah bayar kafarah yang, maksudnya dia dah, contohlah dia dah memerdekakan hamba, dia dah melakukan sexual intercourse, dia rasa bersalah ke apa kan, so dia dah bayar kafarah pada hari yang sama. Lepas tu dia melakukan juga second violation, so dia kena bayar lagi sekali untuk yang kali kedua walaupun dalam hari yang sama. But if he has not given, kalau kat sini kata kalau dia tak given pun kafarah, maksudnya tak bayar kafarah untuk yang first violation sebelum melakukan yang kedua, a single kafarah suffices. Maksudnya dia lebih kurang sama lah macam pendapat Syafi'is and Malikis and Hanafi, yang mana yang kata melakukan banyak kali pun tak meningkat lah kafarah tu. Sebab mereka cakap lah kalau contoh tiba-tiba orang tu bayar untuk yang kali pertama, lepas tu dia kena, kalau dia buat lagi sekali lepas tu, contoh petang tu dia buat lagi sesuatu yang melanggar, sesuatu yang memerlukan dia untuk bayar kafarah, so dia kena bayar kafarah untuk yang kedua pula. And then next, the imamis. Imam-imam lah, ni pendapat imam-imam. So dia ada dua section, maksudnya macam dua cara lah. So macam ni, macam saya cakap lah, the cause of kafarah is mostly because of sexual intercourse. So sexual intercourse yang repeated number of times in a single day, the number of kafarah will also increase proportionally. Kalau dia melakukan banyak kali the sexual intercourse, so dia akan meningkat lah. Contoh kalau 3 kali, so kena 3 kali kafarah. Lepas tu, eats or drink a number of times in a single day. Bila dia dah batal puasa kan, sebab kasi intercourse dia makan dan minum, so dia satu kafarah pun dah mencukupi. Maksudnya kabur lah, eats or drink and sexual intercourse sekali kan, so satu kafarah je. Tapi kalau dia melakukan sexual intercourse repeatedly, so dia kena tambah jugalah dia nambah kafarah. Tapi most of the school, maksudnya macam pengikut mazhab-mazhab ni kata, the school concur that the number of kafarah will be equal to the number of causes entailed it. Ikutkan memanglah number of kafarah ni equal dengan number yang berpunca yang menyebabkan kafarah tersebut. Tapi dia orang mengikut pada too fast to kafarah. Kiranya macam satu hari dalam puasa tu dia melanggarkan, dia melakukan dosa yang menyebabkan dia kena bayar kafarah. Jadinya ataupun dia melanggar sumpah ke, dia membunuh kan. So first day puasa dia dah membunuh orang secara tak sengaja, so dia kena ganti puasa tersebut untuk yang kali pertama. Lepas tu esoknya melakukan sexual intercourse, itu adalah kafarah yang kedua. So saya nak cerita balik macam mana nak pengiraan how to count the kafarah. Contohnya kalau setiap hari dia buat, contohnya 7 kafarah kan, 7 kafarah setiap hari, 7 hari dia puasa, dia tak puasa, dia melakukan dosa kafarah ni. So bila 7 hari, macam saya cakap tadi lah, kita kena memerdekakan hamba kan, seorang. Lepas tu puasa 2 bulan berturut. Lepas tu bayar 60 orang asnaf. Jikanya dia
menghadapi 7 kafarah dalam sebulan bulan Ramadan, dia hendaklah darab dengan 7. Contohnya kalau hamba 7 orang hamba. Kalau tak mampu, kena puasa 2 bulan betul-betul. 2 bulan betul-betul pun dah susah. So, dia kena memberi makanan kepada orang asnaf. So, macam 60 orang asnaf tu darab dengan 7. Barulah penghapusan dosa dia ni selesai. Lepas tu, okay, next, the rule of intentionally invalidating fast then have intercourse. Maksudnya, dia dengan sengaja membatalkan puasanya, lepas tu dia melakukan intercourse. Macam makan ke, sengaja buat-buat muntah ke, lepas tu rasa macam tak larat ke. Lepas tu, based on the Shafi'is, a person invalidate his fast by eating, then he has intercourse, then there is no kaffarah for him. So, Syafi'i ni berpendapat kalau siapa-siapa yang sengaja membatalkan puasa dengan makan, lepas tu dia melakukan intercourse, tak ada kaffarah. Sebabnya macam saya cakap tadi lah, orang yang kena bayar kaffarah ni orang yang dia tahu. Orang yang dia tahu dan dia sedang berpuasa, lepas tu dia melakukan sexual intercourse. And it is same in opinion with Imam Al-Bajuri in Hasyiah books. But Imam Al-Bajuri kata this trick only remove the kafarah but not the sin. Dia hanya mengelakkan seseorang tersebut daripada membayar kafarah, tapi bukan dosa lah. Maksudnya ianya masihlah perkara yang berdosa. Kiranya trik ni macam Hela. Hela ni macam kita tahulah, tipu daya, tipu muslihat. So kalau ikut ni adalah tipu daya yang dimurkai oleh Allah. Allah tak sukalah. Yelah sebab macam kita tahu, bulan puasa is a holy month, which is obligation for all the Muslim to fast during the Ramadan. But when people trick, maksudnya remove the kafarah, he is only able to remove the kafarah, but not the sin. Walau macam pun, ianya adalah tetap sebagai sesuatu perkara yang berdosa. But, and then, according to the mazhab Imam Abu Hanifah, Imam Malik and Imam Ahmad, kaffarah is wajib even if the fast is first invalidating by eating, then intercourse happen. Kenapa? Reason dia, sebab mereka berpendapat adalah he invalidate his fast not due to excuse restriction by syarak. Dia bukan membatalkan puasanya disebabkan perkara yang memang ditetapkan syarak. Jadi macam illness ke apa kan. Memang dia sengaja membatalkan puasanya makan untuk melakukan intercourse. So perkara tersebut adalah dosa. Walau macam mana pun dia tak berpuasa sebab dia melakukan perkara yang berdosa, seseorang tersebut adalah wajib untuk membayar kafarah. Next is issues on pregnancy mom. Persoalan kat sini adalah bolehkah seseorang ibu yang mengandung itu membuka puasa ataupun meneruskan puasanya di bulan Ramadhan. Main legal evidence is satu hadis yang mengatakan Inna Allah Azza wa Jal la wada'a 'anil musafiri syatra salah wa 'anil musafiri wal hamili wal murdi'i as-shaum awil siyam, yang bermaksud sesungguhnya Allah meringankan daripada orang yang musafir dengan separuh solat dan meringankan daripada puasa bagi perempuan hamil dan menyusukan anaknya. Hadis ini riwayat Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Jadi berdasarkan ayat ini bahawa yang boleh kita nampak adalah Allah memberi rukhsah, keringanan kepada orang yang bermusafir dengan separuh solat, iaitu yang kita tahu daripada 4 rakaat kepada 2 rakaat. Okay? Dan meringankan puasa bagi perempuan hamil dan menyusukan anaknya. Jadi kat sini selain daripada orang yang bermusafir, orang yang mengandung juga diberi rukhsah oleh Allah SWT. Hal ini menunjukkan bahawa Islam itu memang mengambil berat tentang ibu-ibu mengandung. Tak ada diskriminasi antara lelaki dan perempuan, ya. Jadi there's a disputation. Ada juga perbincangan lah yang berbeza pendapat daripada 4 mazhab, iaitu Hanafi, Hambali, Syafi'i dan juga Maliki.
The first disputation comes from Hanafi scholars. It said that if a pregnant or breastfeeding woman leaves the fast, it is mandatory to fast only, but circumcision pays this fee. This opinion was also expressed by Al-Hasan, Atha Al-Naki, Al-Zuhri, Al-Auza'i, Sufyan Al-Thawri. This is also one of the phases in the Shafi'i section of scholars. Okay, yang pertamanya adalah bermaksud mazhab Hanafi, jika perempuan hamil atau menyusu yang meninggalkan puasa, wajib mengqadakkan puasa sahaja tetapi sunat membayar fidyah. Yang kedua adalah daripada mazhab Syafi'i dan juga Hanbali. Katanya mandatory qada, it is a mandatory to qada and have to pay for pregnant or breastfeeding women who are fasting if they fear the health of their fetus or their breastfeeding, only in the final opinion. Okay, this is also the opinion of the mujtahid. Okay, dalam bahasa Melayunya, mazhab Syafi'i dan Hanbali kata wajib qada dan perlu membayar fidyah bagi perempuan hamil atau menyusu yang meninggalkan puasa jika mereka takut akan kesihatan janin atau anaknya yang disusukan sahaja, mengikut pendapat Mu'tamad. Ini juga pendapat Mujahid. Yang ketiga adalah datang daripada mazhab Maliki. Only applies to those who give up fasting because of breastfeeding and not to the pregnant. Okay, and pregnant women are obligated to give birth only without the consent. This is also the third opinion in the Shafi'i scholars. Okay, pada pandangan ketiga, mazhab Maliki kata wajib mengqada dan bayar fidyah hanya dikenakan kepada yang meninggalkan puasa kerana menyusukan bayi, tidak kepada yang hamil. Okay. Jadi wanita-wanita yang sudah melahirkan anak, yang sedang menyusukan anak, mestilah wajib mengqada dan juga membayar fidyah. Tapi wanita yang sedang hamil hanya wajib mengqada sahaja tanpa fidyah. Ini juga pendapat ketiga dalam mazhab Syafi'i. Yang keempat adalah datangnya daripada sebahagian sahabat, antaranya Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Ibnu Sirin. Okay, apakah mereka kata? If both are pregnant women and breastfeed worry for themselves or their children, they can break and pay only on the basis of common verse. Berdasarkan ayat وَعَلَى الَّذِينَ يَطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ, and it is compulsory for those who are unable to fast because of old age and so on to pay the fee of feeding the poor. Jadi pendapat sebahagian sahabat, mereka kata jika kedua-duanya, yakni perempuan yang hamil dan menyusu bimbang ke atas dirinya atau anaknya, maka bolehlah ia berbuka dan membayar fidyah sahaja berdasarkan umum ayat tadi. By looking at these disputations arise from these four mazhabs, we can conclude that disputation ni adalah kerana tak lain tak bukan untuk mencari dalil yang lebih rajih dan kuat untuk diamalkan oleh pengikut-pengikut mazhab masing-masing. Tapi menurut Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Dr. Zulkifli mengatakan diharuskan untuk wanita yang hamil ataupun menyusukan anak berbuka kembali kepada dua keadaan sahaja, iaitu yang pertama, jika wanita ini berbuka puasa kerana bimbang akan kesihatan dirinya, maka dia bolehlah berbuka dan perlu qada sahaja sebelum tiba Ramadan seterusnya. Tetapi wanita yang hamil, yang risaukan kandungannya, ataupun wanita yang menyusukan anak kerana risaukan anaknya yang takut tak cukup susu ke apa ke, jadi wajib mengikut mazhab Syafi'i, maka dia perlu wajib untuk qada puasa dan membayar fidyah secupak makanan yang menjadi kebiasaan bagi negeri yang diorang duduk tu lah, dan kalikan dengan hari-hari yang mereka tak puasa. Jadi itulah kemudahan dan kesenangan yang diberikan oleh Allah SWT kepada wanita hamil, dan wanita hamil kat luar sana kena ambil keringanan yang telah diberikan oleh Islam, kerana
kita anggap ni sebagai satu rahmat kepada semua manusia. Jadi that's all from me. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.